Sebenarnya Hari Malaysia Rukun Negara telah diisytiharkan pada 31 Ogos 1970 sepeda ulang tahun kemerdekaan Malaysia yang ke-13 oleh Seri Paduka Baginda yang di Pertuan Agung Almarhum Tuanku Ismail Nasiruddin Shah Ibni Almarhum Sultan Zainal Abidin yang di Pertuan Agung yang keempat Doktrin Rukun Negara itu diperkenalkan oleh Majlis Gerakan Negara atau Majeran yang ketika itu memikul tanggungjawab menjalankan pemerintahan negara apabila sistem kerajaan berparlimen digantung pada 16 Mei 1969 ekoran rusuhan kaum yang lebih dikenali sebagai peristiwa 13 Mei 1969. Majlis yang diketuai Tun Abdul Razak sebagai pengarah ditubuhkan bagi memulihkan perpaduan yang semakin goyah pada masa itu. Rukun Negara adalah hasil daripada perbincangan-perbincangan yang diadakan Majlis Perundingan Negara MPN bagi melicinkan pemerintahan negara di bawah Magiran yang dipimpin oleh Tun Abdul Razak. Magiran telah menubuhkan tiga badan iaitu Majlis Muhibah Negara, Jabatan Perpaduan Negara dan Majlis Perundingan Negara. Rukun Negara dibentuk dengan tujuan utama iaitu membentuk perpaduan yang kukuh. Prinsip-prinsip yang terkandung dalam Rukun Negara jelas merupakan kunci kepada keharmonian dan perpaduan kaum demi kejayaan kita sambung semula dengan perbincangan kita hari ini iaitu bagaimana lahirnya rukun negara tersebut. Perdana Menteri kedua Tun Abdul Razak semasa berucap di Majlis Kongres Kebudayaan Kebangsaan di Dewan Chancellor Universiti Malaya pada 16 Ogos 1971 menyatakan berikutan peristiwa 13 Mei 1969 ia memberi kesempatan yang baik kepada pemimpin negara mengkaji keadaan masyarakat dan negara sedalam-dalamnya bagi memikirkan serta menimbulkan dengan teliti arah dan haluan masyarakat Malaysia yang berbilang bangsa ini. Dan daripada pemikiran dan pertimbangan inilah lahirnya Rukun Negara yang mengandungi lima prinsip utama sebagai falsafah negara kita bagi panduan dan amalan setiap rakyat yang uh, cinta pada tanah airnya. Selain untuk uh, pertama kali ini dalam sejarah Malaysia yang masih uh, muda ini, kita berjaya menghasilkan garis panduan, bagi membentuk masyarakat yang aman damai dan bersatu padu. Rukun Negara ini juga adalah ciptaan kita sendiri hasil daripada daya pemikiran bijak pandai kita sesuai dengan persekitaran dan iklim Malaysia. Dan dengan berpandukan kedua-dua Perlembagaan Persekutuan dan Rukun Negara, saya percaya sepenuhnya jalan yang kita lalui dan yang akan ditempuhi oleh generasi akan datang tetap membawa kepada mercu kebahagiaan yang dicita-cita itu. Itu sebenarnya antara kata-kata Perdana Menteri kedua kita iaitu Tuan Abdul Razak mengenai pembentukan prinsip-prinsip rukun negara. Dan bagi membincangkan topik kita untuk jam ini, rukun negara satu pemahaman sempurna. Saya hari ini ditemani oleh Profesor Madya Dr. Salawati Mat Basir, merupakan penasihat undang-undang Universiti Kebangsaan Malaysia UKM. Selamat datang saya rekod Dr. Selamat Hari Malaysia. Terima kasih kerana bersama kami. di bernama hari ini mungkin kita saya nak tanyakan kepada doktor tak adil untuk kita Kata-katakan generasi muda tak tahu mengenai rukun negara. Uh, namun persoalannya penghayatan terhadap rukun negara dilihat semakin berkurangan. Bukan saja bagi generasi sekarang muda, kadang-kadang yang dah tua-tua pun masih lagi tak dapat menghayati uh, rukun negara tersebut. Sehingga terbitnya orang kata kata-kata hinaan terutama sekali baru-baru ini ke atas institusi diraja. Mungkin doktor nak komen. Okey, terima kasih. Terima kasih bernama. Uh, sebenarnya kalau kita nak melihat daripada senarus semasa, sememangnya uh, rukun negara ini dah dipandang sepi. Mm -hmm. ataupun mungkin uh, sudah lagi tidak dianggap penting oleh sebagai besar anak malaysia okay. kerana uh, mereka berpendapat itu hanya akan dilakukan di sekolah mm -hmm. uh, tugas guru-guru untuk uh, memastikan pelajar faham mm -hmm. ya jarang sekali ibu bapa ketua masyarakat mm -hmm. uh, mengambil peluang ya, ataupun mengadakan perkara-perkara uh, yang saya rasa boleh membangkitkan semangat mm -hmm. uh, dan saya rasa saya ingin petik eh, daripada kata-kata Tun Abdul Razak dia walaupun pemikir yang yang bertanggungjawab dalam membina rukun negara ini beliau mengatakan bahawa ianya tidak terletak kepada uh, murid sekolah uh -huh. ataupun pihak sekolah tetapi uh -huh. ibu bapa, ketua kaum dan juga ketua masyarakat. Uh -huh. Malah uh, yang berhormat juga kena memainkan peranan untuk memastikan rukun negara tidak tinggal hanya sebagai rukun uh -huh. yang tertulis di mural sekolah uh -huh. ataupun dalam belakang buku teks sekolah. Buku teks ya. Yeah. Yeah. Uh -huh. Okey, dan nampaknya seperti yang doktor katakan bukan hanya tertulis di mural, bukan di belakang sepertinya hanya tersurat saja rukun negara ketika ini. Tapi yang tersirat itu kita tak dapat memahaminya sehingga sehinggakan uh, kata kita tak tahu jati diri kita yang sebenarnya ini masalah kita di Malaysia ni mm -hmm. uh, selalunya orang ramai akan kata ini salah sistem pendidikan sistem pendidikan mm -hmm. tidak mengatakan sebegitu pada saya sebenarnya semua prinsip rukun negara ada dalam kata-kata uh, ataupun uh, hab, uh, habit kita seharian. Okay. Seperti kepercayaan kepada Tuhan mm -hmm. ya, kesetiaan kepada raja dan negara mm -hmm. kepercayaan kepada Tuhan ialah menjadi uh, fungsi atau paksi kepada masyarakat beragama. Mm -hmm. Di mana kita meletakkan agama Islam sebagai agama rasmi dalam perlembagaan persekutuan dan mm -hmm. agama lain bebas untuk diamalkan. Mm -hmm. Bukankah itu sudah menyamai satu daripada kepercayaan kepada Tuhan. Mm -hmm. Tapi memanglah tak ada ibu bapa yang bila bawa anak pergi ke rumah ibadat kata ini adalah uh, kepercayaan kepada Tuhan. satu ...atau penyusup rukun negara. Okay. Kita akan kata itu ibadat agama. Tapi sebenarnya boleh. Ini adalah salah satu daripada rukun yang paling utama... ...dalam rukun negara. Mm -hmm. Dan kita ada sebab untuk letak kepercayaan kepada Tuhan. Mm -hmm. Dan kemudian kita lihat kesetiaan kepada raja dan negara... Okay. ...seperti mana yang dikatakan mm -hmm. tadi. Bila hilang hormat kepada fungsi raja itu... Mm -hmm. uh, ...saya nak betulkan, kita bukan sembah individu. Kita hormat institusi raja yang menjadi lambang... ...kepada kedaulatan negara dan sistem demokrasi Malaysia. Okay. Maka itu yang wujudnya hilangnya rasa itu menyebabkan kita sesuka hati uh -huh. ya dan saya rasa perkara ini bukan sekarang telah pun uh -huh. ada juga kita dahulu uh, penghinaan itu uh -huh. jadi kalau tidak difahami uh -huh. tidak menjadi radang seperti kata permintaan Tun razak uh -huh. maka ia akan jadi seperti yang kita lihat hari ini uh -huh. okey dan kalau kita melihat uh, kehidupan rakyat Malaysia pasca 13 Mei dan uh, pasca pengenalan rukun negara generasi uh, ketika itu uh, dilihat mampu menerima dan mengamalkan nilai-nilai dalam rukun negara tanpa sebarang masalah membina elemen perpaduan integrasi kaum tetapi untuk generasi kini dalam keadaan kita yang semakin menuju kepada kemajuan rukun negara seolah-olah dilupakan sebagai salah satu alat penting untuk membantu rakyat Malaysia untuk bersatu padu berbanding dengan waktu uh, dahulu komen doktor. Ya, sebab apabila kita uh, terbuka kepada uh, globalisasi yang tidak bersempadan anak-anak pun sudah ada uh, handphone sendiri ke mm -hmm. ya, uh, ada line internet di rumah yang maknanya menunjukkan kemajuan negara. Mm -hmm. Tetapi satu Uh, di sebelah pihak lagi kita kalah iaitu apabila kita tidak melihat uh, uh, sains dan teknologi itu berkembang mengikut paksi dan uh, yang sepatutnya. Mm -hmm. okay, saya sebenarnya suka untuk memberitahu sekali lagi kepada mm -hmm. umum bahawa sebenarnya kalau dihayati apa itu rukun negara dan saya suka me uh, melihat kepada pemikiran Tun Abdul Razak yang mm -hmm. menjadi uh, orang penting ya, yang dalam memastikan Malaysia mempunyai rukun negara selepas berlakunya perjalanan 13 Mei itu mm -hmm. beliau tidak pernah pun Sebenarnya mengasingkan. Malah kalau kita faham, beliau mengatakan amalan rukun negara akan menjadi jaminan mengekalkan tradisi yang berbagai-bagai mm -hmm. untuk mana-mana anggota masyarakat mengamalkan mm -hmm. apa yang mereka faham, apa yang mereka rasa ada rasa masing-masing. Mm -hmm. Tujuan kita pada akhirnya ialah untuk membina sebuah negara bangsa yang progresif. Mm -hmm. Saya ulang ya negara bangsa yang progresif ya, mm -hmm. yang akhirnya bergerak maju selaras dengan kemajuan sains dan teknologi. Mm -hmm. Beliau dah cakap dah perkara ini pada tahun 1970 puluh. Ini 19 2000 tahun 2019. Uhum. Jadi di mana yang dikatakan uh, rukun negara ini ketinggalan? Uhum. Sekalipun ada sains dan teknologi tetap kita akan uh, melaksanakan rukun negara sesuai zamannya. Mhm. A uh, maknanya ini boleh dilaksanakan seiring kata ya. Saya percaya boleh, okay. cuma selalunya ialah penekanan tidak diberi seusia muda. Mm -hmm. Bila uh, sudah tidak dianggap penting, maka kita dalam masyarakat material, masyarakat yang memilih kebendaan pada ketika ini akan merasakan tiada kepentingan untuk memahaminya. Mm -hmm. Jadi, saya rasa kita berhadapan dengan era globalisasi mm -hmm. dan juga uh, era materialistik uh, manusia sekarang mm -hmm. bahawa kita melihat apa yang ada kepentingan pada, negara, pada diri kita. Okay. Kalau tak ada kepentingan, kita anggap dia sebagai tidak berguna. Mm -hmm. Okey, dan katanya juga ada suara-suara di luar sana yang mengatakan berpegang uh, teguh kepada nilai-nilai rukun negara ni dan perpaduan uh, antara kaum berbilang kaum uh, kalau kaum berbilang bangsa itu katanya sudah lapuk doktor katanya sebab mereka masing-masing ni kita dah ada taraf pendidikan yang berbeza tahap intelektual yang berbeza jadi katanya uh, zaman sekarang ni khususnya melibatkan perbezaan sensitif perbezaan agama, kaum, budaya, ideologi, politik dan lain-lain ni doktor katanya, ialah katanya rukun negara ini dah lapuk Doktor sendiri? Uh, saya sebenarnya simpati pada golongan tersebut <laughs> ya. Kerana okay. sebenarnya sedih. Mm -hmm. uh, kita, uh, sedih kerana uh, melihat keadaan ini. Pertama memegang kad pengenalan biru mm -hmm. Malaysia, mm -hmm. kemudian ada pasport yang boleh uh, merantau ke serata dunia ya, mm -hmm. uh, kecuali Israel. Mm -hmm. Jadi tiba-tiba dia mengatakan bahawa ini lapuk. Hmm. Saya rasa saya sedih dengan golongan ini Kerana mereka sepatutnya malu hmm. uh, Membawa identiti Malaysia uh, hmm. Ingin saya tegaskan ya Untuk Malaysia menjadi sebuah negara yang merdeka pada hari ini Dan hmm. juga negara Malaysia yang maju dan makmur seperti hari ini Bukan sesuatu yang mudah hmm. Untuk diterima menjadi ahli anggota pertubuhan bangsa-bangsa bersatu Sebuah negara berdaulat juga ada syarat-syaratnya di bawah undang-undang antarabangsa okay. Malaysia memenuhi kesemua syarat itu hmm. Dan Malaysia menjadi negara merdeka yang kita lihat pada tahun ini Sudah meraihkan 62 tahun kemerdekaan. Mm -hmm. Jadi saya bersedih bila melihat golongan-golongan ini, mm -hmm. tidak kira tua atau muda, mm -hmm. apa jua bangsa dan agamanya, uh, menghina rukun negara dan beranggapan mm -hmm. ini lapuk. Mereka lah yang lapuk pada saya okay. kerana tidak memahami intipati dan roh semangat rukun negara tersebut. Mhm. Mm dan Datuk, bagi, eh, bagi untuk kita mempromosikan lagi, uh, mempromosikan lagi rukun negara ni terutama sekali bagi golongan muda, kanak-kanak uh, uh, ketika ini. Adakah approach yang kita gunakan ketika ini perlu diubah? berbanding dengan zaman dahulu. Ya saya rasa betul kena hmm. diubah sebab uh, saya rasa Rasulullah pun uh, bersabda bahawa anak-anak adalah -anak diajar mengikut zamannya. Hmm. Saya masukkan sini yang positif ya. Uh, maknanya uh, mungkin kita lihat sekarang uh, sudah ada pendemokrasian pendidikan. Hmm. Ibu bapa boleh menghantar anak-anak ke sekolah antarabangsa, sekolah hmm. agama, sekolah tahfiz dan sebagainya. Kita ada pilihan yang banyak. Hmm. Cuma pada saya isu-isu uh, kenegaraan hmm. mesti menjadi tunjang dan dominasi walau di mana jua mereka berada mereka akan kekal jati diri sebagai rakyat Malaysia yang memegang teguh kepada agama, budaya dan adat resamnya. Itu pada saya sangat uh, crucial sebab kita tidak boleh menjadi orang lain uh, dan kemudian uh, menjadi uh, menjadi rakyat Malaysia yang mempunyai pemikiran yang salah seperti yang kita lihat uh, kita menyebalikkan menderanya. Uh, pada saya itu satu satu isyarat yang sangat salah. Yeah. Kerana kita tidak suka kerajaan berbeza dengan kita tidak suka negara, negara. Uh -huh. menebalikkan bendera pada saya satu tindakan yang sangat biadab. Okay. Jadi adakah orang seperti ini boleh di, di, masih lagi menjadi uh, rakyat Malaysia? Uh -huh. Sebab kalau dilihat di setengah negara lain, ya, uh -huh. isu menebalikkan bendera ini boleh dihukum mati. Yeah. Kalau mereka balik ke negara mereka dikenakan hukuman mati. Uh -huh. Cuba lihat pada saya, kenapa kita tidak belajar daripada negara-negara jiran saja? Uh -huh langsung tidak boleh mengkritik Raja hmm. langsung tidak uh, maknanya mereka mengekalkan mungkin kita kata oh mereka ada undang-undang berkenaan, okay. berkenaan dengan Raja tetapi kita tak ada undang-undang berkenaan dengan Raja tapi rukun negara kita dah ada hmm. bermakna Malaysia sebuah negara yang fleksibel memberi pandangan yang terbuka kepada semua untuk hmm. memahami pembinaan negara bangsa hmm. Okey dan katanya isu ini sebenarnya bukan baru Doktor banyak pihak-pihak yang prihatin menyuarakan uh, pandangan seperti uh, subjek sejarah dan sivik serta kenegaraan diperkenalkan seawal Darjah 1 dan subjek pengajian ampula diperkenalkan di sekolah menengah seawal tingkatan 1. Mungkin doktor setuju ataupun tidak dengan cadangan ini? Uh, saya sebagai, saya asal pun ahli akademik kan. Uh -huh. uh, jadi pada saya, saya dari fakulti undang-undang. Uh -huh. uh, kita sejarahnya sangat penting. Yeah. Uh, pembinaan perundangan bermula dari sejarahnya. Uh -huh. yeah, pembinaan apa-apa undang-undang bermula dari sejarahnya. Uh -huh. Jadi kalau tidak ada Uh, pendidikan seawal yang kecil ya, maknanya daripada kecil lagi, uh, dia bukan satu uh, kita nak kata indoktrinasi. Ya. Tetapi, kalau dari kecil dia ajar tentang adab tentang uh -huh. hak, tentang apa yang perlu dan tidak perlu bagaimana menjadi seorang uh, rakyat Malaysia yang berjati diri uh, yang, yang tinggi uh -huh. maka saya percaya anak-anak ini seawal kecil ini sudah mula memahami. Uh -huh. Tapi kalau kita hanya nak ambil uh, bila dah masuk universiti baru kita nak ajar saya rasa uh, dia, penumpuan dia dah ke tempat lain ya, uh -huh. untuk mengejar cita-cita kita. Okay. Jadi saya lebih suka kalau kita mampu untuk uh, memberikan uh, pendidikan ini seawal yang yang sepatutnya tetapi uh -huh. kita harus lihat uh -huh. uh, atau subjek-subjek lain. Okay. Maksudnya, tidak membebankan. Mm. Tetapi dalam masa yang sama, uh, tidak perlu peperiksaan pun tak apa. Yeah. Tapi maknanya dibuat dalam bentuk yang senang untuk difahami. Ketahuan um, Ya, yes, betul. Ha. Saya rasa itu yang sepatutnya. Mm. Yeah. Tapi saya pula melihat uh, rukun negara ini perlu kita baca sekali. Serentak dengan perlembagaan persekutuan juga, Doktor. Mungkin orang lain interpretasi mereka berbeza. Tapi perlembagaan persekutuan pula, uh, ya lah, mungkin baru dah masuk universiti, baru mereka faham kandungan Perlembagaan Persekutuan bagaimana dengan kanak-kanak di sekolah ini? Perlukan mereka mengetahui sedikit sebanyak juga? Uh, pada saya uh -huh. uh, memang kalau di Fakulti Undang-Undang uh, uh, uh -huh. Perlembagaan Persekutuan ini satu subjek wajib uh -huh. eh? uh, Dia kita ajar tahun satu. Uh, begini, pada saya boleh uh -huh. kita ambil yang penting, maknanya hak-hak. Uh -huh. kan yeah. Kita ada hak-hak itu. -hak uh -huh. Jadi maknanya kita ambil sejajar usia, uh -huh. sejajar pemahaman uh -huh. dan juga tingkat pendidikan. Mm -hmm. Ambil yang kita rasakan membina mm -hmm. kepada teras negara bangsa, kepada rakyat Malaysia. Okay. Uh, tak perlu beban kan, macam di universiti tak perlu. Mm -hmm. Cuma uh, maknanya seiring, seiring masa sama dengan uh, taraf pendidikan di mana mereka didajah berapa atau tingkatan berapa. Mm -hmm. Okey, saya ingin kongsikan bersama anda. Sebenarnya uh, sedikit uh, struktur uh, dalam rukun negara kita ada dua bahagian. Bahagian pertama dan juga bahagian kedua. Yang popularnya bahagian kedua yang kita saya, saya percaya semua orang hafal iaitu kepercayaan kepada Tuhan, kesetiaan kepada raja dan negara, kelurahan perlembagaan, kedaulatan undang-undang dan juga kesopanan dan kesusilaan. Di orang kata bahagian pertama atau preamble yang pertama tu ada lagi pelbagai sebenarnya visi ataupun objektif masyarakat Malaysia yang ingin dibentuk. Antaranya yang mungkin sedikit menimbulkan kekeliruan ialah membentuk satu sikap yang liberal terhadap tradisi, kebudayaan yang kaya dan berbagai-bagai corak. Interpretasi Dr. sendiri mengenai preamble tersebut. Okey, uh, makna yang diberikan liberal tu bukan makna liberal yang difahami dalam konteks barat ya. Mm -hmm. Sebab kalau kita faham dalam konteks barat dia akan jadi lain. Mm -hmm. Liberal di sini bermakna setiap uh, suku kaum yang ada di Malaysia, mereka mengekalkan tradisi-tradisi mereka, adat resam mereka tanpa mm -hmm. halangan, itu mm -hmm. sejajar dengan kehendak perlembagaan kesetuaian. Okay. Juga bermakna uh, kita melihat bahawa integrasi nasional boleh berlaku uh, di dalam uh, masyarakat majmuk. Mm -hmm. Okey, bermakna macam kalau kita tengok hari raya mm -hmm. uh, tak semestinya orang Melayu saja yang memakai baju kurung hmm. uh, bangsa lain pun boleh datang meraikan uh -huh. dan kemudian kita lihat uh, kalau tahun baru Cina hmm. orang Melayu atau orang India boleh memakai baju tradisi masyarakat Cina hmm. uh, begitu yang saya maksudkan hanya boleh menghormati dan melaksanakan adat-adat suku kaum yang, di, yang dihayati oleh suku kaum tanpa sebarang masalah okey ha cukup menarik sebenarnya dan satu lagi doktor memelihara satu cara hidup demokratik Uh, katanya mungkin ada orang yang mengkritik uh, institusi deraja katanya ialah freedom of speech, menggunakan alasan yeah. freedom of speech. Jadi mereka mungkin memandang demokratik tersebut. Adakah interpretasi tersebut betul? Uh, salah. Uh -huh. uh, kalau kita lihat hak asasi manusia, uh -huh. sebenarnya kita selalu dimomok-momokkan dan memilih uh, barat. Uh, sebagai uh, landasan untuk kita berjuang, apa uh, yang kita nak. Ya? Uh, kita faham sebenarnya kalau kita menghayati semangat antarabangsa hak asasi manusia itu dia beri kepada negara untuk memberi interpretasi yang tersendiri uh -huh. di mana apa yang difahami oleh negara tersebut mengikut keagamaannya mengikut adat bersama uh -huh. jadi, kita dah ada dah itu dalam perlembagaan Malaysia, kita uh -huh. dah ada pun dalam rukun negara okay. jadi kalau pihak-pihak yang tak berpuas hati itu, hanyalah kerana mereka merasakan, uh, mereka ingin membuat perkara di luar norma, uh -huh. tetapi tidak uh, mendapat, maknanya mendapat tentangan, uh -huh. jadi mereka mengatakan tidak demokratik lah, kita kalau demokratik, kita buat apa kita suka, dan harus difahami uh, kebebasan dalam konteks Malaysia ada hadnya okay. bukan kebebasan Tiada batasan. Oh tidak. Hmm. Dia ada hadnya dan had itu mesti dihormati supaya tidak mengganggu gugat orang lain yang hidup bersama dengan kita hmm. di dalam negara ini. Okey. Mungkin uh, di minit-minit terakhir ini, Doktor ada cadangan untuk kita memperkasakan lagi pemahaman rukun negara terutama sekali dalam kepada golongan-golongan muda di Malaysia ini. Pada saya sebenarnya uh, kita kena lebih banyaklah rancangan-rancangan ya, yang uh -huh. menyelit-nyelitkan tentang uh, keadaan negara. Uh -huh. uh, maknanya jangan rasa senang, jangan rasa apa yang ada pada ini akan berkekalan pada hari ini. Uh -huh. Saya ingin memetik juga kata-kata Tun Razak eh, di mana beliau sangat berharap rakyat Malaysia memahami apa itu rukun negara ialah beliau mengatakan bahawa bukan bentuknya kekuatan pertahanan negara itu dari segi kuatnya tentera atau polis mm -hmm. ataupun pihak-pihak yang berpakaian seragam mm -hmm. tetapi bagaimana jati diri rakyat Malaysia itu dalam menghadapi arus semasa mm -hmm. ya bagaimana mereka menghayati dan memahami apa itu negara gejala negatif yang akan masuk ke negara dengan mm -hmm. keadaan sekarang ini pada saya lebih mencabar mm -hmm. mencabar kepada semua pihak mencabar kepada ibu bapa guru-guru pensyarah dan juga pentadbir negara mm -hmm. sebab yang macam kita bincangkan tadi, mm -hmm. orang berfikiran moden ke depan. Saya tak suka saya tak nak. suka saya lah. Mm -hmm. Jadi perkataan-perkataan begitu akan kita jumpa. Jadi mm -hmm. kita kena ada satu kesedaran yang pada saya seusia muda mm -hmm. supaya apabila dewasanya, mereka faham mm -hmm. setidak-tidaknya mereka tahu itu tanggungjawab apa mereka mereka ada IC itu lahir di Malaysia, mm -hmm. memegang IC biru dan mm -hmm. ada pasport Malaysia untuk terbang ke sana kemari. Saya malu ya kalau mm -hmm. ada itu semua kemudian tak faham rukun negara, tak yeah. tahu. Yeah. Ha, yeah. Dan saya seingat saya, ini menjadi tanggungjawab semua uh -huh. untuk melaksanakannya. Okey, doktor. Mungkin ada juga yang tertanya, mereka hanya kali terakhir membaca Rukun Negara ketika di sekolah, 30-20 tahun lepas kan? Tapi tugas untuk memberi pemahaman yang lebih mendalam lagi ni, sebenarnya tanggungjawab siapa, doktor? Adakah tanggungjawab individu sebagai rakyat Malaysia ataupun ada badan tertentu? Pada saya kita ada jabatan perpaduan negara dan integrasi nasional gerakkanlah. Mm -hmm. Kan? Saya saya rasa inilah tanggungjawab Menteri perpaduan. Mm -hmm. Ya. Uh, saya menunggu-nunggu ya. Mm -hmm. Apakah yang akan berlaku? Saya lihat tak ada apa-apa. Pada mm -hmm. saya kita mesti ada sesuatu. Bila mm -hmm. gerakkan itu berlaku daripada pejabat Perdana Menteri, maka yang bawah-bawah bawah akan ikut. Sesuatu maksud doktor? Maknanya apa program? Aha. Apa pelan tindakan integrasi okay. nasional? Ada mm -hmm. What's next? Mm -hmm. Biasanya kita ada pelan... Ataupun blueprint... Apa yang seterusnya? Apa yang seterusnya? Jadi... Uh, di universiti akan ikut... Mm -hmm. uh, di sekolah akan buat... Di mm tempat -hmm. dia akan pergi... Kepada semua pelan pembangunan negara... Mm -hmm. Tapi kalau tak ada... Mm -hmm. Dia akan tinggal seperti kita lihat hari inilah... Mm -hmm. uh, Sukatilah... Bagaimana kita nak melaksanakannya... Mm -hmm. Jadi dia tak ada satu panduan... Dan mm -hmm. bila tiada garis panduan... Dia akan... Kesana dan kemari. Okay... Uh. Sedikit... Uh, itu saja yang kita dapat... Uh, kongsikan ataupun saya ada satu soalan terakhir sebenarnya untuk doktor. Ha, mungkin doktor nak interpretasikan sedikit lah sebagai seorang pakar undang-undang kan. Kedalatan undang-undang di bawah rukun negara tu maksudnya Kedaulatan undang-undang ini besar. Mm -hmm. Kedaulatan undang ini kalau dalam undang-undang antarabangsa ialah sovereignty. Mm -hmm. Dia tidak boleh diberi begitu saja. Mm -hmm. Dia mesti ada syarat-syaratnya. Mm -hmm. Dan sebuah negara untuk menjadi negara yang diiktiraf oleh semua pertubuhan dunia mesti ada memenuhi syarat-syarat tersebut. Okay. Jadi kedaulatan yang ada di dalam rukun negara kita melambangkan Malaysia yang harus kita jaga dalam atau luar. Mm -hmm. Anasaya luar atau anasaya dalam. Mm -hmm. Kena dijaga. Oleh sebab itu, kena faham rukun mm -hmm. negara dengan orang kata hingga ke darah lagi. Mhm. Mm Okey. Harapan harapan doktor sendiri uh, mengenai pemahaman uh, rakyat Malaysia dan juga penerimaan, penghadaman rakyat Malaysia terhadap rukun negara ini janganlah tinggal hanya ada pada hari Malaysia ataupun uh -huh. hari kebangsaan uh -huh. pada saya sebenarnya macam saya katakan tadi semua benda itu ada dalam dalam uh, perjalanan seharian kita okay. kepada tuhan pada raja negara kedaulatan undang-undang bawa kereta pun kedaulatan undang-undang juga uh -huh. kesopanan kesusilaan tak payahlah uh -huh. nak nak bergaduh atas perkara yang kecil itu uh -huh. semua ada hari-hari dalam kehidupan kita uh -huh. cuma saya rasa kita tak menghayati uh -huh. jadi kita selalu tidak nampak rukun negara itu sebenarnya adalah pusingan hidup kita sehari-hari dan pastinya mungkin bagi mereka yang melanggar kata tak sivik ni doktor, hmm. sebenarnya mereka melanggar rukun negara juga kan? Ya yeah, sebenarnya ya. Yeah. Mm -hmm. Betul yeah. kan? Okey, apapun terima kasih kerana ucapkan kepada uh, Dr. Salawat, Salawati kerana sudi uh, bersama kami uh, dalam program percubaan uh, mencipta rekod uh, siaran kebangsaan pelbagai bahasa tanpa henti paling lama sepenuh sambutan hari Malaysia hari ini.